Okay, assalamualaikum and hi guys. So hari ni Nana nak buat tutorial bawah shawl daripada jasminehaura.co. Okay, first kali hampa kena ambil shawl tu, lepas tu hampa lipat segitiga. So dia akan bentukkan awning bawai. Okay, so bagi buat betul-betul sikit, perbetul sikit, ejal-ejal, bagi dia bentuk elok. Okay, done. Okay, so hampa akan tengok dekat sini sebelah pendek dengan sebelah panjang. So ambil yang panjang tu, first kali tarik je pergi belakang and then pin dekat atas kepala. Okay, ejal-ejal sikit, ejal bagi elok, bagi kemas. Okay, pin dekat atas kepala. Okay, done. Okay, lepas tu hampa ejal lagi bagi kemas. And then hampa tarik yang panjang yang dekat belakang tadi. Okay, iramah lah inner ni. Okay, hampa ambil tu, hampa buka dekat bahagian dalam dia. Then hampa pin dekat tepi dekat bow tu. Okay, pin je dekat situ. Senang je tutorial ni, tak payah pun. Okay, yang pasti hampa kena sentiasa kemas-kemaskan sebab iramah lah tengok shawl ni kan. Serabut. Okey, lepas tu, okey tadi dah ada pincang ramai, so dah ada betulkan yang belah kanan tu. Bagi dia kemas sikit, lepas tu apa pinjam dekat sebelah kira itu. Okey, dah siap. Dah siap, pusing-pusing sikit ha. Nak lupa nak habak yang shawl ni. Bawah shawl ni dia pendek belakang. So kalau hampa nak buat gaya ni, pastikan baju tu tak ketat lah supaya tak nampak bentuk badan. Okay, panas pula. Okey, dah. Dah nak posing sikit ha, posing lagi. Okey, okey ha, ke bawah sikit tengok bawah dia ha, elok ke tak ha. Macam tu. Okey, posing lagi. Ha, Nana memang kuat berangan sikit, kuat posing memang. Ha, okey. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa follow jasminehaura.co. Bye.